Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab bila kuat-kuat bukan masuk suara apa pun. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'uwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله Hai orang yang beriman Allah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu mati kamu mati sebagai seorang Islam Eh, kepada unit integriti Kementerian Keuangan menjemput saya pada hari ini. Dua, dua hari bulan. Dua puluh, dua puluh. Empat ratus empat puluh dua Hijriah. Uh, dua tiga kucing berlari. Mana nak sama si kucing belang. Terima kasih daun keladi. Jemputan tuan-tuan saya kenal Usah kecil diam terkurung kurang makan kurang minum cari ilmu jangan murung ceria selalu banyak tersenyum macam kamera duk kat hampa saja senyumlah sikit buah cempedak ambil galah tolong jolokkan saya budak baru belajar kalau salah tolong tunjukkan di tajuk yang diberikan kepada saya nah. Setakat mana integriti kita? Mempersoal pula kita macam tak ada integriti. Setakat mana integriti kita? Maksudnya macam apa fitah mana dah? Ha, tuan-tuan ni tajuk pronoun ni ada mana? Ha, nombor dua, noh. Mana nak kita ni pitah Kita pitah apa? Ha. Dah saya duk semalam kira saya duk zikir tadi. Atau dia kata, takjub ni, ni nak hak mana satu Sebab kalau kata yang pertama Setakat mana integriti kita Adakah integriti Kementerian Keuangan diragui? Sudah pasti tidak Dengan adanya kepimpinan yang baru Dan sebagainya Kita cuba untuk meluruskan keadaan ya, Betul tak? Itu macam tak ada keraguan Kalau yang kedua Setakat mana integriti kita Maknanya nak meningkatkan motivasi staff lah orang kata kan supaya kita semua jadi oh tak, tak apa tak apa tak apa bawa bertenang bawa bertenang bawa bertenang orang kata bila darah baru nampak kenuri ha. video kamu kan tahu kita ramai mana datang sini kan jadi saya berpegang dengan had nombor dua lah macam tuan-tuan kata tadi lah jadi terima kasih kepada pihak tuan-tuan yang pilih tajuk kita setakat mana integriti kita Soalan olah nak kata kita pergi tarah mana ni integriti ada setengah orang integriti dia macam ha siapa? Abang kita. Samsul debat. Samsul debat buat hak lawak dia kan. Samsul debat kata. Bagi RM50 jangan mencabar saya. Bagi ha kan. Ha yang mana tahu kan? Bagi RM500 kamu cuba menguji saya. Bagi RM700, ai kamu jangan dok apa bagi saya ni. Bagi RM1000 jangan cakap kuat-kuat. Ha, ada setengah orang dia macam tu. Integritinya ber, bertahap. Jadi cara mudah saya nak bawa semua bincang. Eh tapi sebelum tu elok kot kalau kita mula dengan baca surah Al-Fatihah dulu kot noh. Baik. Marilah sama-sama kita memulakan majlis ilmu ini dengan kita membaca surah Al-Fatihah. Niatkan kita hadiahkan surah Al-Fatihah ini kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda hadiahkan juga kepada semua kaum muslimin muslimat khususnya para alim ulama, tuan-tuan guru, cikgu-cikgu. Boleh -cikgu. kerja. Kita dah kerja. Berkat daripada ajak kita hadiahlah Hadiah lah Fatiha untuk mereka. Tak niat. Ini kepada kerja. Yang mana Allah ambil daripada. من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم Gairil Maghdubi عليهم wal-abbalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fatah علينا hikmat-Ka. Wanshur علينا min khaza'in rahmat-Ka, ya arhamarahimin. Allahumma nauri qulubana binur hidayat-Ka, kama naurat al-ard binur shamsika abadan abada. Berahmat-Ka, ya arhamarahimin. Alhamdulillahirobbilalamin. Amin. Soalan yang pertama. Semua kawan-kawan sihat ke? Alhamdulillah. Pertama kali, bukan yang pertama sekali. Pertama kali saya ceramah depan orang, saya rasa seronok. Selepas PKP. Tapi saya tak ceramah banyak pun. Ini ceramah saya yang ketujuh ke kelapan, Lepas PKP, tak ceramah. Ini baru kelapan, Baru lapan kali ceramah. Tapi sepanjang lapan kali itu, hari ini paling seronok. Sebab apa? Sebab boleh tengok mulut semua orang. Ha kalau selama ni pergi masjid ke apa ke depa semua pakai toping. Jadi depa menguap ke, depa gelak ke, depa marah ke, depa nganga ke, tak tahu apa. Tengok mata duk kelip-kelip-kelip gelak ke, kecuali hak jenis bergerak. Kalau dia gelak lagu tu ha ketaulah duk gelak tu. Kalau hak jenis duduk-duduk lagu duduk, tu duk bengong lagu tu mm hm, tak ada dahlah. Kita jadi serba salah tertanya-tanya. Ha jadi kepada semua yang menonton Ha, di luar sana, di dalam alam maya lah kita kata kan. Ha, janganlah bersalah tanggap dengan MOF bahawa orang kata apa-apa semua ni tak pakai topik. Kami dah saring dah dari sebelum masuk. Betul? Dah sihat orang lafiat nak pakai apa lagi. Ceramah pakai emas. Baik pasang rakaman. Betul? Ha, jadi tak maulah ada orang. Sebab zaman sekarang ni orang suka cari salah. Ha, jadi kita tak mau macam tu, kita nak mengaji. Sebab tu orang tua-tua kata, main mengaji niat kena elok bila kita niat elok kerana Allah Taala insyaallah jadi okey sambung soalan kita. Apa dia? Tajuk kita, setakat mana integriti kita. Bila kita tanya setakat mana? Kalau ikutlah bahasa Melayu kita, bila kita kata setakat mana, dia mesti kena ada mesti kena ada. Mesti kena ada. Kalau bahasa universiti dia dia mesti kena ada kayu ukur dia. Ha. Setakat mana kedalaman ayat ni? Ha dia kena ada ukur apa nama kedalaman airlah dia tak boleh pakai pembaris betul tak mana boleh pakai pembaris pembaris yang kuning tu berapa panjang 1 kan? meter ya dia kalau nak ukur kedalaman air dia ada alat ukuran dia setakat mana air ni no air banjir kita ni setakat mana ha dalam tak? parah lutut ni orang kata ha nampak dia ada ukuran dia dia ada ukuran dia contohnya kalau saya tanya tuan-tuan setakat mana kelajuan seekor binatang bernama buruk? Ha, buh nak orang Islam sikit lah kan? Ceramah kan Setakat mana kelajuan seekor buruk oh, Kalau tanya Kan kita kata buruk laju Laju tara mana Itu ha, bahasa kita lah kan Kalau setakat ni mana tara mana Tara mana buruk ni laju Jadi kena ada kayu ukur dia Seperti yang disebut oleh Profesor Dr. Rosmadi Profesor Dr. Rosmadi Pozi pakar jumpi saya khabar bagi kat dia hantar saya surat khabar tu berkaitan kita kena ada kayu ukur dia macam mana nak ukur okey saya dia tanya buruk ni laju dia tahu mana hak yang kita tahu lah yang kita tahu adalah hadis dia sebut macam mana nabi kata apa dia jawab pilah salah betul ada kat saya Ha abang. Sebab eh, apa? Ha ha. Buruk ni laju tak mana? Tak habaq tak usah habaq. Uh, berapa peratus kat apa tak ya habaq yang tahu aja. Kita nak tengok kita cerita, cikgu kita, ustaz kita. Buruk ni laju lah. Ha, laju tak mana? Sepantas cahaya. Sepantas kilat. Ha, tak mau cahaya, kilat pula. Tak apa betul Nama dia buruk. Buruk. Mak, kata barkut pun kilat lah, betul lah. Kilat pun cahaya juga, betul tak? Ha? Sama lah, betul. Maknanya betul dua-dua tu kan? Cahaya betul, kilat betul. Okey, kalau tanya, kalau bagi lagu tu, dia terawang-awang. Dia jadi macam mana no, ni sepantai kilat ni? Kilat pantai tak mana? Oh. Ha? Kalau dalam hadis Nabi kata, dia angkat kaki depan, buruk berapa, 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 berapa kaki ya? Kalau dua jadi kangaroo. Empat lah. Sebab Nabi kata dia besar daripada kalde, kecil daripada kuda. Tengah-tengah ni nama apa? Barol. Barol. Ha. Dia besar daripada kalde, kecil daripada kuda. Nama binatang hadut tengah-tengah tu, barol. Jadi, buruk ni dia saiz macam barol. Barol ni kalau nak kenal barol, kalau kita kata barol ni lagu mana? Barol ni, Muka dia kalde, badan dia kuda. Kalau tengok kat dalam kat rancangan televisyen ke mana ke, ada tengok macam kuda badan dia. Kali-kali muka tengok kalde. Ha, itu barol. Okey, boleh faham? Ini bukan buat lawak tau. ni benar betul. Nampak macam tak percaya. Ah ha, betul ke Ustaz ni duk cerita. Saya duk tanah Arab, saya tahu lah. Ha, okay. Kalde dia lain. Kalde, kalde dia ada muka dia. Kuda dia ada muka dia. Kuda dia ada muka, muka maco, dia sikit kan. Ha, dia ada muka pak lawak dia kan. Ya? Muka kaldir dia ada muka lawak. Kita tengok dia macam dia ni lawak lah muka dia. Ha. Tapi kalau barol, badan dia staf macam kuda. Muka dia macam kaldir. itu ha, barol. Jadi Nabi kata, buruk ni saiz dia macam tu. So kalau itu saiz dia, dia ada empat kaki. You know? So dia angkat dua kaki depan dia Nabi kata. Buruk ni Nabi kata masa aku naik dia. Dia angkat kaki depan. Dia letak balik kaki depan dia. Dia angkat, dia letak balik sejauh mata memandang. Ha tu kelajuan yang kita dapat. Oh maknanya buruk lagu tu. Angkat kaki depan letak sejauh mata memandang. Jadi para orang pakar ni sebab kita kata soalan kita setakat mana? Kalau jawab lagu tu nak dapat lagu mana? Maka depa kira. Kira lagu mana? Kira dengan kelajuan sekelip mata. Bila kita sekelip mata ni buruk angkat letak ai hey, sejauh mata memandang, depa buat calculation calculation yang mereka buat dengan bukakan bumi. Bumi berapa dia punya bukakan dia? Mampu dah punca dah dia kata. Hmm, dia kata tak ada. Ustaz tanya bab duit sekali kita sembang bab duit senang. Uh, ha, nampak <laughs> macam blur sikit kan. <laughs> bab geografi dia kata aku mai duk kerja sini sebab aku tak suka geografi. Itu yang jadi MOF ni dia kata. Okey tak apa. Dak sekadar abang kata bila tanya setakat mana dia kena ada dia punya kayu ukur dia. Ha, saya bila tanya integriti, setakat mana integriti kita dia kena ada kayu ukur dia. Baru boleh jumpa setakat mana? Cang cangkat ke, dalam ke, melimpah ke, ha, dia kayu ukur dia. So buruk sajalah abang main-main bagi bagi faham. So kelajuan buruk dengan bukakan uh, Bumi bumi ni dia punya keluasan dia 25,000 ribu batu. 25,000 ribu batu. Dia punya ukur lilik dah. 25,000 ribu batu. Berapa kilometer? Buka buku lah. Kita pun tak pandai juga. Buka buku. Luah kilometer 40,233 ribu kilometer. 40,233.6 km. Hak tu, kalau, kalau, daripada Malaysia, pusing patah balik Malaysia. Berapa ribu bang? 40,233.6 km. Boleh bang? Dapat? Ha, tu km. Dapat? Kalau luah bumi lagu tu, buruk laju tara tu, setakat mana laju buruk? Buruk punya laju dengan luah bumi, dia boleh pusing bumi 32 kali dalam sekelip mata. Ha, nampak? Ha, baru boleh bayang. Ha, baru dia, oh, tu dia. Ha, tu setakat tu punya soalan tu, nampak? Bila ada kor, baru kita boleh, oh, tu dia. Kalau tidak, kita ada buat apa? Kita angan-angan. Kita angan-angan, betul -angan. tak? Setakat mana iman kita? Kita angan-angan, iman aku tinggi ni. Ha, betul tak? Kita angan-angan. Tapi bila kita bagi kayu ukur, Allah nak. Kita dapat. Jadi kayu ukur tu dia akan menyedarkan kita. Ha, hari ni kayu ukur tu kita tak... Sebab tu, maafkan saya lah. Sebab tu setiap universiti, mereka ada paper mereka kena buat. Paper tu jarang kita pakai. Sebab tu setiap universiti, bila mereka buat kajian, mereka akan keluarkan kayu ukur ni. Contohnya, contohnya oh, ni Jabatan Integriti sebut bila paper-paper integriti yang ada kat, kat Malaysia ni, antaranya ialah tajuk, tajuk research tahun 2018 ke 2000, tajuk dia, setakat mana integriti Malaysia dalam kurungan job scope guru pendidikan Islam. Ada tajuk tu? Jadi, dia buat keluar lah kayu ukur dia integriti seorang guru ni kira dia lagu mana? Dia ajak subjek tajuk dia betul tak? Ha, dia ada kayu ukur dia. Jadi kita tahu, oh rupanya faham, faham. Mengajak belum tentu. Ha, dia ada lagu tu. Ha, jadi kita tahu lah, oh jadi setakat mana integriti? Cangkat dia. Oh, jadi kita kena luaskan lagi. Ha, saya lagi kita cerita tu. Saya lagi, saya lagi. Bagi cerita buruk ni bagi faham tu. Jadi maknanya buruk ni kalau kita klik mata, rap lagu tu. 32 kali patutlah Nabi naik dia. Nak pi ke Palestine pi balik hari, memang ngam lah dia punya acara pi balik hari. Kalau ikut ha, itu saya tak kira pula nisbah kuda, kuda, kuda laju dalam hadis kata, kami pi dengan kuda yang paling laju di di Mekah pi saja sebulan, balik sebulan. Ha, itu tak kira nisbah pula kuda pusing bumi. Ah <laughs> dia tak kira lagi. Ha, jadi nak abang kata apa? Bila tanya soalan setakat mana dia mesti kena ada kayu ukur. Yang kedua. Kalau tadi main bumi geografi semua fail lah kita semua tak terer, jom kita main duit. Setakat mana duit manusia paling kaya di dunia? Siapa dia paling kaya di dunia? Jeff Bezos. Amazon. Ah, ha, Jeff Bezos nama dia. J E F F B E Z O S, Jeff Bezos. Dia ni nombor satu dalam dunia sekarang dan dia mencatat rekod yang tak ada siapa atas muka bumi. Firaun adalah gua tapi ha nak cari Firaun payahlah. Nak kira nak ukur Firaun payahlah. Qarun payahlah. Namrud payahlah. Depan lagi kaya daripada semua orang yang ada atas muka bumi ni tapi benda 3000 tahun nak kira lagu mana? Payahlah kita kira muasarah bahasa hari ni kita muasarah. Apa dia muasarah? Lani lani lani. Contemporary. Ha. Kalau kontemporari daripada kita ambil berapa ratus tahun yang lalu, tak pernah orang capai tahap ni ni. Dia ni seorang capai tahap ni. Hak geng lain pun tinggal dengan dia berapa jarak. Berapa? Jeff Bezos awal 2020, dia dapatkan aset dan di, keseluruhan harta dia adalah sebanyak 200 bilion US dollar. 200 bilion US dollar. Ha orang duit nampak baru mata dia cerah sikit dia tahu kira. Tu dia banyak oh. Ha. 200 bilion US dollar ada banyak orang buat kira-kira sebab orang nak kira duit dia. Kalau kakak abang semua hak menonton ni nak tengok YouTube, buka ada ada orang kira dah. Tak usah kita tak payah lupa pening-pening kira. Ada orang tolong kira dah. tonton tekan ya. Jeff Bezos 200 bilion USD ada banyak video dalam dia yang orang tunjuk cara dia kira macam mana orang tolong simplify kat kita. Saya simplify bagi kat tuan-tuan. Bagi senang nampak. Kan? Eh? Nak nampak 200 bilion USD ni lagu mana? Kalaulah sebiji berah mewakili 100 ribu US dollar. Sebiji berah. Sebiji berah mewakili 100 ribu USD. Nak dapat sejuta berapa biji? 10 orang lah. Betul? 10 biji. Ha. So, sebiji 100,000 USD, 10 biji 1 juta. Okey? 10 biji 1 juta. Jeff Bezos punya <laughs> dua kampit guni berah. Baru sama 200 bilion USD. Dua kampit berah. Ha, bayang sebiji mewakili seratus ribu dia punya duit dia dua kampit berah bayang tinggi mana berah kalau buh dua kampit tuang penuh dia beli rumah dia berapa million lah itu 45 million lah rumah dia kira 45 million buat keluar dia banyak tu duit dia dunia ada, ada segunung lagi ha, nampak cara ukur setakat mana kekayaan Jeff Bezos sebab tu kadang-kadang saya ni bukan apa kita harap apa saya ni kok mana pun. Pertama saya ni ustaz. Saya bukannya motivator, saya ustaz. Jadi ustaz ni kena habaq jugaklah benda betul ya? ni. Apa dia? Selitkan juga dalam integriti ni salah satu dia ialah jangan makan seorang. Jangan makan seorang. Dia kaya seorang-seorang dia, Jeff Bezos. Dia beli rumah dia, oh, rumah abang. Rumah 45 million ni pergi tarah mana? Ah, Hang ada berapa punggung nak tidur? Betul tak? Cuba. Ha, hang berapa punggung nak tidur? Satu punggung ah. Berapa mulut nak makan? Satu mulut ah. Berapa perut nak makan? Satu perut ah. Perut kita insya-Allah tak tak lari jauh lah. Ambil ah lelaki tergemuk di dunia dengan kita. Kan? Dalam MOF ada yang tergemuk di MOF. Ha, ada. Ha kita ambil dia. Tak salah, tak tahulah siapa dia. Hampa lah. Duk bayang ada. ada Duk bayang dia ni. Dah ni kata. Pulang ha, terpulang hampa lah. Ha? Kita kata. Okey. Ambil dia seorang. Dia dengan kita makan. Beza lah kita mana. Mungkin dia dua pinggan. Kita satu pinggan. Mungkin dia tiga pinggan. Kita satu pinggan. Dia boleh pergi tarah puluh pinggan. Dia seorang makan tengah hari. Mampu. Ha, maknanya apa? Dalam integriti. Salah satu cabang dia ialah. Betul. Mereka ni semua. Bawa keluar duit. Untuk membiaya pendidikan di US contoh macam Bill Gates. Bill Gates tak sampai 200 bilion. Bill Gates duit dia lebih kurang dalam 45 bilion. Depa semua sikitlah. Dia seorang banyak. 45 bilion. Depa buat keluar untuk pembelajaran berapa bilion? M eh, apa berapa, berapa million? 35 million, 42 million. 42 million buat keluar untuk pendidikan dengan 46 bilion duit hang. Lagu macam hang ada RM1000 buat keluar RM46. Rasa tak ramah. Betul. Ha, sebab tu kita tak syok kalau orang semua mudah terpedaya. Hari ni orang semua mudah terpedaya. Saya dengan saya, saya dah buat keluar dah banyak-banyak ni untuk pembiayaan. Biarlah hang buat keluar memang kami dengar juta untuk kami banyak tapi untuk hang sikit. Tak betul. Eh? Ha tu kita masuk dalam integriti tu. Amanah kita. Sebab apa? Berdasarkan kajian yang dibuat oleh apa hak yang kaji hak yang kaji poverty apa nama dia pak poverty saya, saya ada ni saya ada tulis dalam nota saya ni mesti ada ya Oxfam O X F A M organisation sosial yang dia buat poverty seluruh dunia dia kira kemiskinan tapi biasanya dia fokus on Afrika uh, tanah-tanah belah sana jenis kulit-kulit gelap yang tak ada makan nilah termasuklah Rohingya apa semua tu tapi very minor lah eh belah-belah ni apa banyaknya belah-belah sana yang tanah-tanah luas okey Oxfam O X F A M Oxfam buat keluar research tahun 2019 dia berkata apa 2000 orang kaya di dunia macam Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg, almarhum Steve Jobs, mai siapa Warren Buffett, kemudian mai lagi Elon Musk, mai mai semua ni 2000 orang. Depa ada 2000 orang yang pertama yang paling kaya di dunia ni 2000 orang. Dua, 2 2000 ramai mana? Ramai mana? Tanya soalan apa boleh? Setakat mana 2,000 orang? Kira kalau ikut masjid, masjid dalam masjid besi punya ruang tu lah kita kata. Ha, ramai orang hak dalam masjid besi punya ruang hak yang ada kapet tu kan. Ramai tu, katalah mereka ramai tu je duduk setengah bumi kekayaan mereka sahaja. Ha? Hak lagi setengah tu, hak merenyut kita. 7.4 bilion. Boleh faham tak? Tak adil tu. Ha, sebab tu kita kata nak makan tarah mana? Sebab tu Orang tu -tua ajak kita macam-macam lah kan. Hati apa? Sama di lapah macam mana? Hati apa? Hati nyamuk sama di cicah. Hati gajah sama di lapah. Ha? Orang tua, ajak kita tu. Orang tu hang kaya hang kaya seorang pun orang tak syok orang kaya nak. Berbeza dengan baginda Nabi SAW. Nabi dengan para sahabat memang hidup zaman kegemilangan Islam. Memang dia berkaya. Tapi, tak usah ambil Nabi. Ya. Ambil isteri Nabi. Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardaha dalam kitab yang dikarang oleh Syekh Zakaria Kandahlawi menceritakan tentang perihal para sahabat nama dia Hayatus Sahabah. Apa nama kitab tu? Hayatus Sahabah. Cuba sebut. Hayatus Sahabah. Siapa pengarang dia? Syekh Zakaria Kandahlawi. Dalam kitab ni dia kata apa? Siti Aisyah orang mai bagi ialah isteri Nabi pun semua orang kan orang akan nak bagi sedekah hadiah sebab seronok sedekah tak boleh sebab keluarga bagi hadiah seronok-seronok berapa 150,000 dirham. Dapat pagi tu lepas subuh. Lepas subuh orang bagi hadiah. Sampai saat lagi pukul 5 petang, habis duit tu semua sedekah. Tak perlu. Bagi. Ha, Iza. Sebab itu para sahabat, Tuhanullahu alim ajma'i, Cahaya orang miskin tak jumpa. Ha. Tapi tapi saya tak ada yang masuk lagi setakat mana integriti, baru bagi kayu ukur. Ha. Sabar sana. Ha. Kita balik pada tajuk. Ah. Memahamkan tajuk. Setakat mana integriti kita. Bila kata setakat mana maknanya kena ada kayu ukur. Setakat mana integriti kita, kayu ukurnya mana? Kayu ukurnya ialah. Dengar elok-elok. Setakat mana integriti kita, kayu ukurnya adalah iman. Iman, kayu ukurnya adalah aman. Sebab apa? Yang pertama nabi kata la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahdalahu tu hadis hadis sahih riwayat imam Ahmad apa apa hadis dia kata la imana tak ada iman liman la amanata lahu bagi orang yang tak ada integriti jadi nak tahu integriti ada tak ada setakat mana dia duduk pada iman. Allah, iman duduk tak tangan mana? Tak ni no. Lagu macam mana nak ukur? Iman dia ada kunci dia pula. Apa dia? Iman dia duduk pada amal. Amal ni apa dia? Contoh bagi satu amal. Apa amal? Zikir lagi? Mentang-mentang Islam zikir lah no. Zikir. Awak tak abang kata punch card. Awak tak abang kata main kerja. Masuk juga lah. Kau tak termasuk? Ha, awak tak sebut tu sebab apa mindset kita bila hak tanya ni ustaz dan perkataannya pula apa ibadah zikir ha kalau tu baik encik zukrilah mana dia ha ada ha. ha, saya kata tu wazan dia lain dia bukan zikrullah bukan zikrillah zukrilah lagi tinggi lagi eh? ha zikrillah eh? okey ha zikir lagi apa lagi apa apa iman dia mesti kena ada amal apa amal, amal apa zikir zikir lagi sedekah lagi Mentang-mentang MOF sedekah lah. No? Cantik. Tak apalah saya tambah zakat, wakaf, hadiah. Ha, lagi? Apa lagi amal? Amal. Solat lagi? Puasa, puasa, puasa lagi? Mengaji. Amboi, Islam. Hak yang tak Islam tak ada langsung lah no, kat sini. Sukan. Menutup aurat. Apa lagi? Tolong, menolong, bantu wa ha, ta'awadu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan ah lagi saya nak tunggu satu lagi takkan ada orang sebut benda tu sebab orang tak akan sangka benda tu ibadah ada satu lagi ha kan saya nak dengar lagi kod-kodlah Kut ada yang nak sebut kat sini ha kan lagi baca quran ha lagi ha senyum senyum belajar lagi hormat menghormati satu lagi tak ada orang sebut dah ha? satu eh Berkata baik lagi? Kawin. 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 Kawin satu, kawin dua, kawin tiga, kawin empat. Saya sebut siap-siap. Kita ada pendirian. Kita abang pendirian kita. Kita yakin dan beriman ayat Quran betul. Kawin satu betul, kawin dua betul, kawin tiga betul, kawin empat betul. Lagi? Tidur. Tidur. Siapa yang tidur ada wuduk sebelum dia tidur. Allah jadikan malaikat di hujung kepala dia. Doa minta ampun kepada dia sampai dia bangun tidur. Lagi? Lagi? Satu ni tak ada. Tak akan ada orang sebut benda ni. Hak ni yang menunjukkan takat kita tu lagi. Mengikut peraturan. Wah dah syak. Itu MOF tu. Okay. Mengikut peraturan. GST dan sebagainya. Okay. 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 Lagi? Ukhuwah illah. Ukhuwah islamiyah. Ha, itu lagi. Itu ustazah lah jawapan tu. Biasanya ustazah lah bagi. Eh. Buat baik dengan semua orang integrity ada ha, duduk tajuk tu kan badan pun badan yang integrity tak sebut langsung integrity boleh tak saya bagi yang satu lagi yang orang semua tak sebut apa amanah lagi jujur tak apalah senanglah sidik amanah tablik fatanah boleh bagi saya bagi ya satu eh yang orang tak akan sebut yang orang lupa kata dia adalah amal apa dia mencegah benda mungkar sebab Nabi sebut dalam hadis, Nabi kata apa? Man ra'a minkum munkaran. Hadis riwayat Imam Muslim. Man ra'a minkum munkaran. Siapa nampak benda munkar? Fal yughayyir hu biyadih. Ubahlah dengan tangan dia. Fa illam yastati'. Kalau tak boleh, fa bilisani. Teguklah dengan mulut. Fa illam yastati'. Kalau tak boleh juga, fa qalbi. Kau, aku tak suka lah ni. Wa dhalika ad'aful iman. Inilah selemah-lemah iman. Maknanya apa? Teguk dengan hati pun termasuk dalam iman. Ha? Huh? Teguk dalam hati pun. Tengok kawan kita, my, dia kawan kita biasa lah kerja. Kadang-kadang ada orang rajin, ada orang Walaupun bahagian integriti sama aja sempat. Ada rajin, ada, ada, ada malah. Kita tengok geram ni, ni. Eh. Aku tak syok ni, ni. Dalam hati kita tak suka cara dia lagu tu. tu. Membenci perbuatan dia tadi tu termasuk juga dalam iman. Ha? Kalau yang tu masuk dalam iman, tegur dalam hati, bisik. Bisik. Bisik dalam hati. Ya. Pa ni, dia pa ni. Pa ni, buat tu ni. Tak betul ni. Allah Ta'ala tak suka ni. Ada dalam hati. Ya. Itu pun iman, walaupun lemah. Apatah lagi kalau seorang yang menunaikan amanah dia. Mesti lagi tinggi imannya. Ha, jadi kita patah balik kesimpulan kita. Ke lah. Jadi setakat mana integriti, kayu ukur dia mesti pada iman. Iman, kayu ukur dia mesti pada amal. Siapa banyak amal soleh, kuatlah iman dia. Siapa kuat iman dia, tinggilah integriti dia. Sebab apa? Ha, ini pegang kunci ni satu. Untuk semua. Balik ini nanti kena cerita kat semua. Ahli keluarga, isteri, anak, ab, suami, semua kena. Apa dia? Kita, kita adalah hakim untuk diri sendiri. Kita. Islam ajak kita lagu tu kita hakim untuk diri kita sendiri. Contoh, kita semayang terlupa rakaat. Siapa boleh berbukti kita? Kita seorang lah. Kita kata sah, aku semayang tadi, sah lah. Kita kata tak, kena berbukti. Puasa. Kita adalah terkorek hidung ke, terkentut ke, ataupun orang kata apa, buat perkara yang membatalkan puasa ke apa. Jadi, orang tak tahu. Kita seorang lah tahu. Kita kena tentu diri kita. Sah, aku puasa ke tak hari ni? Susah so, so, bro. Pusah aku. Kita selalu dulu gitu kan? Pusah kot. Takkan tak pusah. Silap sikit je. Takkan tak kira kan? Tak, tak boleh aku. Oh, Allah kan maha pengampun. Ayah. Semua semua dalil-dalil itu keluar. Ah, dalam diri kita. Maknanya apa? Kita sendiri akan jadi hakim untuk diri kita. Jadi kalau kalau kita punya amal tak bagus. Macam mana kita nak ada iman? bila kita tak ada iman macam mana kita nak ada integriti dalam diri kita jadi saya tak boleh bagi jawapan setakat mana dia, saya boleh bagi kayu ukur dia supaya kita akan ah ini rupanya nilai integriti aku apa dia pertama mesti kena ada amal kenapa kena ada amal sebab daripada amal akan ada iman mana kita tahu kata amal ada iman Tenggok dalam hati pun nabi kata iman maka kena ada amal bila ada amal ada iman bila ada iman barulah ada amanah ha, Baru dia mayak dia Dia akan jaga Semayang dia Puasa dia Hebat tak hebat dia Setiap kali main Ramadan Kita semua amanah Amanah yang orang panggil tahap dewa Amanah kita tahap dewa Tak boleh orang jangkau orang puasa Pasal apa? Kita semua ikut takui buka puasa Buka puasa 7-9 minit Bukan tepat bu. Buka 7-9 minit 7-31 Awak tak pergi 7 setengah Kan senang Tak dia tak mau. 7.31. Lagi 7.31 sah. Oh, Oi, ya, aman tau. Integrity. Betul tak, ya, no? Kita duduk kat rumah. Tak tahulah kalau sini, sini ada yang orang bujang ke? Sebab tengok macam menikah ada dah ni. Bujang ada? Ada. Abang dua bujang kot. Bujang ada? Nah. Ha. Ada. Ustaz Zukrillah bujang tiga. Buj Ay! Tak boleh Ustaz, lagu ni tak betul. Zuriat orang baik kena ramai. Ha. Betul Ustaz, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Karim, benar bukan boleh simpan lama. Oh ada ada. Ustaz tak Ustaz? Ha. Selamat lah, pengantin baru lah. Kenal Kenapa? Eh, Hak tu pun kira amal tu. Oh, hak tu amal tu. Kalau dah ada hak berkenan tu kira wajib. Oh, kahwin tu, Ustaz. Bip ni kalau, Ustaz. Jimat banyak. Betul? Kenuri tak ada ramai kan? COVID, Covid. Ha? Maknanya kalau buat kenuri tak jemput orang, orang tak marah. Covid. Saya kalau tak kahwin lagi, kahwin orang ni. Lo. Tapi dah kahwin lah nampak lagu mana-mana. Anak masuk empat dah. Ha. Uh. Apa tahu boleh. Sian Ustaz. Tapi saya doa lah Ustaz. Semoga disegerakan lah. Benda yang baik-baik ni. Rogi tak? tak? buat. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Dunia ni lagi. Buat lagu tu, duduk masjid lah. Sampai batu. <laughs> Allahu Akbar. Sampai batu. Ha. Jadi, hak yang bujang-bujang ni kan, mana duduk ke rumah seorang-seorang kan. Sahur. Huh, sahur. Allahuakbar, Akbar, Allahu Akbar. Berhenti makan Sambung pula makan. Bukan orang tahu pun. Tak boleh. Takut. Ha, itu integriti. Oh. Ha, sebab tu, saya kata apa dia? Amal, dia akan tentukan kita ada integriti. Mana nah, berani? Wallah, demi Allah. Kita duduk seorang pun bila azan. Allahu Akbar, Allah. Tak ada siapa berani tutup TV. Makan dulu lah. Tak boleh. Dia akan rasa berdosa. Betul tak? Ya? Dia akan rasa berdosa. Dia akan rasa tak berguna. Hari tu kalau pergi pejabat pun, orang lain tak tahu pun. Tapi dia rasa semua orang nak mengumpat pasal dia makan tadi. Betul tak? Kita akan rasa lagu tu. Betul tak? Ha, hak tu integriti tu. Apa yang boleh bentuk lagu tu? Amal. Amal. Sebab apa? Sebab dengan amal, dia ada iman. Bila ada iman, insya Allah integriti cantik. Hak tu dia punya tu. Sebab, sebab tu kalau tuan-tuan nak tentu, tengok amal dia. Kalau jenis perungu, marah orang. Macam mana nak ada integriti? Kalau jenis pengungut, marah orang. Lagi? Kalau jenis orang kata apa, buat kerja culah. Kalau ada pantang, ada lepah. Pantang lepah, orang tu tahu tak? Pantang lepah, Aik, hilang. Pantang lepah, hilang. Ay, macam mana nak ada integriti? Itu macam mana? Sebab apa? Bila orang macam tu, kita pun akan ragu-ragu. Dia ni posak sungguh ke tak ni? Ha. Geng plastik beg hitam ke tak? Ha. Mana kita nak tahu kan? Ha. Kita jadi ragu tu. Eh, orang tak apa-apa, saya jadi ragu tu. Sebab amal. Suruh senyum, tak mau. Buat program baik, lawan. Buat program baik, lawan. Aish, macam mana boleh ada amal lagu ni? Ha. Ada ha, di situ, dia timbul lagu. Sebab tu, jangan heran. Macam setengah-setengah tok-tok guru, ada mulamak. Bila dia tengok orang, eh, dia boleh agak lah. Dia ni, ni lagu mana panggilan. Macam Imam Syafi'i kan? Jadi, saya sebenarnya ada cerita nak ceritakan semua orang bagi senang faham tajuk integriti ini. Tapi, itulah nak kena pergi kepada soalan pertama, soalan kedua kan. Tak apa, kita tengok dulu soalan pertama. Sila, sila. Tapi kalau sempat kita cerita. Okay, Salam. Uh, saya ada satu soalan kat sini. Mikrofon uh, tu kau tak bunyi. Dia abang ajalah yang dia <laughs> eh lah. Okey nampak apa. Okey. Uh... <laughs> Okey. Uh, bagaimanakah penerapan konsep ihsan mampu mengurangkan masalah integriti yang terjadi dalam kalangan masyarakat khususnya kami sebagai warga Kementerian Kewangan? Cantik. Dah jawab dah soalan tu sebenarnya. Ha, ihsan. Soalan dia macam mana dengan penerapan ihsan boleh mengurangkan benda-benda yang -benda tak ada integriti bagi jadi ada integriti bagi banyak pula integriti okey mengurangkan benda tak baik bagi jadi banyak integriti soalan ni apa ihsan betul kita punya jawapan tadi apa dia pertama mesti kena ada apa amal amal ihsan duk tahu nah jom kita tengok hadis ya hadis ni ketika mana sayyidina umar radhiyallahu anhu wa ardha wa uh, sayyidina umar Al-Khattab radhiyallahu anhu ardhah duduk bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu majlis ilmu. Duduk bersama dengan para sahabat yang lain. Ramai daripada duduk. Jalasna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami tengah duduk dengan Nabi ramai-ramai. Hadis ini hadis yang kedua matan arba'in Imam An-Nawawi. Hadis kedua daripada hadis 40 Imam An-Nawawi. Famous hadis ni kita sebut nama kitab dia 40 hadis Imam Nawawi ataupun 40 An-Nawawi ataupun hadis 40. Ha, Meshur nama dia. Bila kata, kita hadis 40 ada tak? Dia tak akan orang tanya. Hadis 40 hak mana? Haji jarang. Bila kata, kita hadis 40 ada? Ada. Ni dia orang akan tunjuk. Ha, hadis nombor 2 daripada hadis itu. Ihsan. Main, Malaikat Jibril masuk tapi jadi lelaki yang handsome, pakai jubah putih sangat, rambut hitam, sikat elok lawa Tak nampak macam orang musafir sebab apa, Ram, baju putih bersih, rambut hitam berminyak, cantik elok Kalau orang musafir mesti rambut kusut masai, mesti baju ada kotak-kotak sikit Tapi kalau nak kata penduduk tempatan tak musafir, siapa seorang pun tak kenal dia ha, Orang duduk Madinah mesti kenal, Hari ni tak kenal langsung, siapa dia ni Main-main duduk, bukan duduk saja, duduk depan Nabi, duduk depan Nabi, lutut bertemu lutut. Para sahabat pun tak buat lagu tu. Dia main-main dia lutut bertemu lutut, tangan dia kafai ala fakhizai. Tapak tangan pegang paha Nabi. Oh, duduk depan lagu tu, tanya soalan. Akhbirni anil iman. bagitahu kat aku tentang iman. Antuk minubillah, wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Beriman pada Allah, pada malaikat Pada kitab, pada rasul, pada hari kiamat Dan pada kodok-kodar Bila dia tanya soalan, kata Sayyidina Omar Kami terkejut, dia tanya soalan Dia pula kata, betul yang hang jawab Lah, dia tanya dia pula Betul Soalan kedua, bagitahu kat aku pasal Islam Terbalik, mulai Islam tu betul bawa iman Bagitahu kat aku pasal Islam Islam, apa nama Entah syahadu Allah, ilah ilallah, mengucap dua kalimah syahadah Semayang, puasa, zakat, haji Betul dia kata dekat Nabi Lepas tu dia tanya soalan yang ketiga. Akhbirni anil ihsan. Habak kat aku ihsan. Ha. Tiga perkara utama Islam. Islam, iman, ihsan. Ihsan apa? Anta'budallaha ka'annaka tarahu fa'illam takun tarahu fa'innahu ya raka. Hang buat macam mana hang nampak Allah. Kalau hang tak nampak Allah, hang kena tahu Allah nampak hang. Soalan ni apa dia? Hang buat sesuatu macam Allah nampak hang. Apa maksud dia? Amal lah. Jika tanya, macam mana penerapan ihsan membuatkan kita boleh meningkatkan integriti, mengurangkan tak ada integriti? Jawapan dia, ya dengan cara amal. Ihsan termasuk semua akhlukun salih, khuluq uh, akhla akhla salih, akhla akhla baik. Sebab itu para sahabat kaya dengan integriti. Sebab akhlaq. Jom kita cerita satu. Cerita ni pukul rata semua golongan. Satu cerita. Siapa tajuk ni? Tajuk cerita ni ialah sahabat Nabi bernama Sayyidina An-Nu'ayman Ibni Amru Ibni Ibni Rafa'ah. Sekali lagi nama dia. An-Nu'ayman Ibni Amru Ibni Rafa'ah. Siapa dia? Selalu orang cerita dia, dia orang yang suka mabuk orang yang macam pak lawak lah zaman Rasulullah. Bukan maharaja lawak, jangan silap Ha, ha tak, dia, dia bukan buat lawak lagu tu, tak. Dia pemabuk dan pak lawak. Pak lawak ni maknanya kata, dia dialah yang membuatkan kalau hari Rasulullah murung, kalau bukan Rasulullah, Rasulullah taklah murung. kalau hari tu ada membuatkan Rasulullah macam gloomy, orang akan hantar Nu'aiman pergi kat Rasulullah. Nabi, Nabi tengok Nu'aiman, Nabi gelap. Peristiwa Nu'aiman biasa membuatkan Nabi gelak sampai nampak gigi geraham. Maksudnya, pak lawak lah kita kata. Macam anak kita lah. Kan ada anak kita jenis. Ada seorang jenis pak lawak sikit eh, anak kita. Dia duduk buat duduk buat lagu tu, lagu tu. Ha, anak kita pak lawak jenis lagu tu. Ha, Nu'aiman ni jenis lagu tu. Ha, Sayyidina Nu'aiman ibni Amru ibni Rafa'ah. Siapa dia? Orang selalu cerita dia pak lawak, dia pemabuk. Betul itu semua betul? Saya nak tanya dulu. Dia siapa dia? Kalau tuan-tuan tahu. Dia adalah salah seorang daripada Ahlul Badar Orang yang perang dalam Perang Badar Allah kata apa kat mereka? Siapa yang Perang Badar? Ahli Perang Badar 313 tu Kalau ikut senarai ada 319 orang 313 tu mesyur 313 orang ni Mereka Perang Badar habis Allah kata siapa Ahli Perang Badar Dia buat dosa sekarang-sekarang Allah ampun Dia tak ada dosa Ah, uh, special lah. Perang pertama yang besar dengan Rasulullah tegakkan Islam, tak ada apa senjata, senjata hanya berapa orang saja ada, kuda tak ada, ada berapa enam ekor kuda kot. Unta ada berapa ekor ya? 313 ada enam ekor unta, kuda. Macam tak tak ready lawan pakai pelepah tamar. Tapi menang. Lawan seribu orang. Terror gila. Ha, geng ni, Allah kata, dia buat dosa. Sekarang, sekarang Allah ampun dia tak lari daripada sifat manusia. Sekarang dia buat sekarang Allah embun. Nuaiman salah seorang daripada dia. Ha, kalau kot-kotlah tak, kut tak tahu, kot tak perasan. Selalu duk dengar cerita dia macam Mabuk. Rasulullah duk sebat dia, Rasulullah duk sebat dia. Ah ha. memang memang dia memang dia tak boleh hilang. Azat ha, tu takut MOF nanti lepas dengar ceramah saya ni kalau saya tak cerita-cerita ni satgi MOF lepas dengar ceramah saya orang ramai MOF orang keluar balik sebab orang ingatkan masuk masjid negeri semua jalan sama ada masya-Allah MOF ya ni ya hadha min fadli rabbi oh semua cakap lagu tu dah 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 jangan jangan buat lagu tu zaman Rasulullah zaman terbaik nabi kata khairul qurun qarni sebaik-baik kurun-kurun aku summan ladzina yalunuhu kemudian yang terbaik lepas aku adalah selepas aku summan ladzina yalunuhu kemudian selepas tu apa dia nabi dengan sahabat wafat nabi tinggal sahabat dengan orang yang lahir zaman sahabat siapa dia tabiin kemudian wafat para sahabat tinggal tabiin dengan orang yang lahir zaman tabiin namanya tabi' Nama tabi'in tabi so empat zaman ni empat orang ni punya keadaan tiga zaman empat punya orang ni terbaik macam mana zaman tu zaman tu varieties of people Ha, sebab tu pejabat kita kena ada macam-macam. Dia kena ada orang yang penting raja. Kena ada. Dia kena ada orang yang penting raja. Ha. tapi semua mesti kena ada integriti. Itulah yang ada pada para sahabat. Integriti. Dia bukannya buat jahat tapi tak ada integriti. Dia buat jahat ada integriti. Contoh, Sayyidina Nu'aiman. Dia minum arak, kemudian dia pikat Rasulullah. saw. Rasulullah kata, kenapa kamu minum Nu'aiman? Saya minum arak tadi. Nabi kata, kalau minum arak, mai sini aku kena hukum hang. Sebab lah, 80 kali. Nampak tak? Dia buat jahat, dia ada integriti. Ha. Faham tak? Buat jahat ni sifat manusia. Boleh faham tak? Kita ni memang Kita nak buat macam mana? Kita nakai. Kita nakai. Kan? Kita macam ni. Ha. Paling simple sudah. Tanya bapak-bapak. Bapak-bapak. Ha. Ustaz Zulkarillah tak boleh lah. Dia tak lila. Ha. Abang-abang pun tak boleh lah. No? Ha, ni yang mana bapak-bapak. Tanya bapak-bapak. Bapak-bapak mana tak pernah penaya anak dia? <laughs> Bapak mana yang tak pernah penayang? Anak anak kita budak kecil ada buat dosa apa Tak ada. Tapi kita penayang dia. Tolak dia lah. Bagi dia jatuh lah. Pasti bagi kita buat lagu tu. Manusia. Kita suka menyakat dia bagi bagi dia. Kan dia takut nak duduk kat rumput kan budak kecil kan. Takut geli rumput. Bapak mana yang tak pernah letak anak dia atas rumput bagi anak dia duduk keras lagu tu. Ha. Buat daya, apa? Kita manusia. Jadi, buat salah tu memang sifat manusia. Tapi integriti tu yang perlu ada dilatih. Sebab tu anak-anak kita, keluarga kita, rakan-rakan pejabat, -rakan kita kena latih lagu ni. Apa dia? Hang buat salah, hang main mengaku. Hang main mengaku. Jangan lari. Main mengaku. Nak buat macam saya salah. Denda lah saya. Hang nak no, aiman lagu tu. Salah. Salah. Sebab. Esok sedang minum awak lagi. Main lagi. Sehinggakan kepada tahap para sahabat ni jemu tengok Nu'aiman duk kena sebat ni sehingga kan ada yang mengatakan La'natullah ala Nu'aiman. Semoga Allah laknat Nu'aiman. Orang dengar nasihat Rasulullah jadi bagui. Hang duk minum arak lagi duk mai lagi kena sebat. Duk kena minum, arah. sampai kadang-kadang Rasulullah lenguh bukit Rasulullah rasul, suruh sahabat lagi. hang hukum dia tak larat dah hukum dia. Apa lah, hukum dia. Ha. sampai sahabat kita ni lagi. Dak dekat pejabat kita ada dak orang lagu tu? Ada kerja muka ni ya. tak larat lah pergi ke arah muka hang ada pun dia kerja selalu hang ada masuk kerja lambat hang lah <laughs> macam tu bangsa dia lagu tu <laughs> ha lagi sebab tapi integriti sehingga kan Nuaiman ni level dia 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 biasa masuk satu majlis ilmu Nabi duk ada dia masuk Assalamualaikum. Salam. Kan dia perang badar. Assalamualaikum. Salam. Rasulullah. Hari ini saya nak belanja Rasulullah makan. Rasulullah syur. Oh, oh. Syu oh nama Dia namanya makan. Dia kata ahlan. Dia kata tak apa. Lain ini hampa nak abang apa, Hampa order. Semua pakai order. Makan. Roti lah apa semua. Tukang kedai main hantar mah makan. Habis-habis makanan. No, I'm abang. Rasulullah. Semua saya dah belanja. Saya cuma nak kata. Tukang kedai. Rasulullah banyak kat dia. Ha? Kena game. Ho. Oh. Nabi kena pergi dengan dia. Sebab apa? Ketika sahabat-sahabat kata, La'anatullah ala nu'aiman. La'anatlah Allah ke atas nu'aiman. Nabi kata, Bila dia sayang Allah Rasul, maknanya apa? Al-mar'u ma'aman ahab. Seseorang akan duduk bersama dengan orang yang dia sayang. Dia sayang Allah dengan Rasul, Nabi kata. Nabi mengakui kasih sayang Nu'aiman kepada Allah dengan Rasul. Ha. Mungkin orang yang buat perangai pelik-pelik dekat MOF ni, yang nakai-nakai ni, dia lebih sayang MOF daripada orang yang mungkin nampak macam jujur dan semua. MOF buat tak pernah mai. pun program. Hak nakai-nakai ni ramai. Ha. Ha? MOF buat program suka nikah, geng-geng ni ramai. Hak yang duk pakai kod lawa-lawa apa tak main pun program. Hmm? Macam mana? Apa? Betul Ha, Wallahu alam. Ini sekadar nak tunjuk. Toh, tapi tu baru sikit ceritalah tapi tadi dah naik dah soalan kedua. Silalah soalan kedua bila nak cerita. Kalau tak nak jawab soalan, sial lah abang pakai baju lawa-lawa nak tanya soalan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Okay. pada pandangan ustaz, adakah teknologi yang berkembang pesat pada masa sekarang menggalakkan berlakunya salah laku integriti? Oh. Maksudnya, Baik, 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 baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dengan berkembang pesatnya teknologi lah kita kata, no? IT lah kita kata, no? Akan membuatkan lebih banyak tak? Pecah amanah. Itu hmm. ha, tu soalan yang penting tak? Simple lah kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saya akan jawab soalan ni sama macam semua tok guru hak lain. Abang tekanlah video mana saya saya tak tahulah soalan tu nak bunyi lagu ni hari ni tapi lah dok belajar-belajar lah juga kan. Tok guru akan jawab benda sama aja. Semua guru-guru tanyalah. Habib Ali jawab benda yang sama, Syekh-syekh yang lain pun jawab benda yang sama, Syekh Nuruddin jawab benda yang sama, itu Syekh Fahmi pun jawab benda yang sama. Beza bahasa aja. Apa dia? teknologi ni macam pisau. Pisau guna pada orang yang betul, sedap. Dia boleh potong buah macam-macam. Pisau kena ke orang elok, dia boleh potong daging macam-macam. Oh, -macam. hmm? boleh potong daging. Ha, makan kat restoran. Kenal pula restoran kat air 8, 8. 8. No? Restoran siapa tak tahu. Lah. No? <coughs> oh, orang makan sedap pakai pisau. Bagus ya pisau? Bagus ya no? Tak ada pisau lu mana nak potong? Takkan nak ambil daging tokok lu tu? Nampak macam kanibal pula kan? Ha. Tapi kalau pisau bagi kat orang salah, Mona Fendi ya. Dia potong apa-apa? Ha. Adik ipak dia kot yang potong kan? Ju, ju, ju apa nama Juraimi. Juraimi. Ha. Potong. Ha. Bagus ya pisau? Oh. Tak bagus pula tuan situ kan? Habis tu lagu mana? Dia bukan duduk pada teknologi, kata ulama. Dia duduk pada kita. Sebab apa? Rasulullah dengan semua zaman selepas Rasulullah sallallahu alaihi wa wasallam semuanya berbeza. Tetapi ulama tak pernah menungkah arus dalam zaman. Ulama semua lalu zaman. Berpegang teguh dengan prinsip Rasulullah. Sebab apa? Prinsip asas integriti semua duduk tangan sini. Kan berubah. Jadi kalau seorang lelaki ada amanah, ketika dia menggunakan teknologi dan sebagainya, dia tak akan jual lah bini dia. Lah ni orang semua syok dia buat lagu tu noh. Buat video, buat duduk dengan bini, jual bini ya noh. Tunjuk buat lawak, tunjuk buat ni kat bini apa semua. Guna bini untuk dapat duit. Orang tak perasaan kan benda tu kan. Orang rasa macam syok-syok kan. Ha. Ramai orang buat lagu tu. Bagi hadiah kat. Mungkin niat dia tak ada masalah lah. Mungkin dia niat dia nak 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 buat lagu tu. Tapi Apa perasaan? Satu tangan pegang handphone, satu tangan pegang hadiah. Oh? Boleh hidup lah oh? begitu. Abang hadiah. Oh? Ha? Kamera? Ii, <laughs> <laughs> hmm. e, sayang kat isteri abang. Comel, comel, comel. Kamera ada orang. Pelik tu. Macam mana lah tau. My humble opinion lah. No kena berhati-hati -hati, ya? Hati-hati. Dah, Walau wallah lah. Ha, kalau seorang lelaki yang, yang integriti dia tinggi, dia fikir 10 kali ya. Takkan. Tentu kan, kalau kat Bukhara Ahmad Saleh. Tunggu bagi like banyak. Ish. Pelik kan eh, perangai lagu tu. Kan? Ha. Isteri pun sama tak? Kan? Katok kepala suami dengan kayu Ambil pegang kamera Shhh, Bagi orang lain like. Macam hai, Adakah ini kebejatan orang cerdik? Allah Allah ha, Tapi point ya eh? Kalau tanya adakah dengan berkembang pesat Tidak, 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 tidak. Perkembangan teknologi di zaman-berzaman Membuatkan ulama' Semakin alim, semakin alim, semakin alim Dia terserah kepada Siapa yang guna dia Tengok alat dia macam mana kalau dia guna untuk kesalahan, tengok budak cerdik. Sponsor sebagainya apa? Guna pada kesalahan. Buat video budak-budak lucah dan sebagainya. Ogi. Budak pandai habis lagu tu. Ya. Budak tak pandai. Tapi guna teknologi itu. Macam mana boleh menghasilkan banyak alat-alat canggih dan teknologi yang ada. Tak cerdik pun kan? Tapi menggunakan benda betul. Wallahualah. Habis. Dua soalan kan? Hurai pun hurai dah alat ukur jumpalah. Habis ya? Eh? Cerita aja tak habis tak apalah. -apa Next time cerita lain. Ha. Semua cerita. Kau berhenti. Berintegriti lah. Ha. Ha, macam mana? Susah nak jawab kan? Ustaz Zukrillah macam mana? Ustaz Troy tak mau masuk dalam dewan ni. Dia kata, Abah semua kata kat aku, aku tak mau kawan dengan Abah. Kan kata tengah jual ni mana nak tahu cawangan lain nampak. Ha, uh, betul? Ha. Uh. Untung orang macam Ustaz. Ustaz boleh pilih selera mana nak. Kami tak boleh dah. Itu tu lah. Tengok kena tak boleh buat apa dah. Telak elok. Telak elok ya Ustaz. Uh, ha, Ustaz peluang tu. Nak hak Korea ke. Nak hak ni ke. Oh, peluang Ustaz. Ha, uh, Semoga. So, saja lah abang kat semua. Bukan saja. Bukan saja-saja jual nama tu. Oh. Kena duduk cari tak tahu lagi tu. Main lah bahagian integriti. Betul Hantar bila surat kat siapa-siapa pun. Tulis hati Untuk lah senang. Cara lama kan. Ha. Kalau pakai handphone orang boleh trace kan. Orang boleh tengok history lah apa, -apa semua kan. Kacau. Ha. Hantar cara lama. Bakar habis siapa pun tak tahu. Allah Ta'ala berkati. Khair. Kesimpulan daripada perbincangan kita hari ini. Yang pertama, untuk mengukur sesuatu, eh, bila kita guna istilah setakat mana, dia mesti kena ada alat ukur dia yang menentukan kedalaman dia. Dalam dia ke, cangkat dia ke apa. Mesti kena ada. Untuk integriti, dia mesti kena bermula dengan amal. Maksudnya, mesti kena ada amal soleh maksud amal dekat sini. Semayangnya, puasanya, dengan hubungan antara suami isteri. Ah, ini, macam mana nak integriti kalau hubungan suami isteri tak kemah? Tak bagus. Tak, tak akan boleh integriti. Suami isteri hubungan tak clear. Suami isteri hubungan tak jujur. Hanya jujur, hanya ceria dalam alam maya. Di luar tidak. Macam mana boleh ada integriti? Situ kan pembohongan. Kalau kalau katalah buat benda tu untuk meniaga, kat situ wujud orang panggil ghoror dalam berniaga. Ha, buh dalam berniaga. Gunalah yang ni akan membuatkan suami isteri bahagia. Habis video tu haram bergaduh tak kira. Ha, guna benda tu bahagia apa kejadian. Ha. betul. Tapi dalam berniaga ghoror. Dosa. Ghoror. Apa ramai yang buat macam tu? Ha, tu saya kata tadi tu. So, hubungan suami isteri, hubungan dengan anak, cakap dengan anak, duduk dengan keluarga, ziarah orang sakit. Ha, ini kita ni budaya ni. Saya ni pun lemah agak budaya ni. Ziarah orang sakit. Kalau kawan pejabat, orang abang kita sakit. Kita, Allah inna lillahi wa inna raja. Orang takat tu. Lalu. No? Lepas tu tengok dalam Instagram ada orang tanya, ni hang sihat tak? Takat tu ya betul ya? Kita tak pergi rumah. Oh. Salah. Oh. Hak tu, hak tu penangan untuk saya juga. Kita, kita bagi alasan susah PKP dan sebagainya tapi kalau tak PKP pun tak pira. Ha tu. Jadi saya benda tu semua kita kena ubah tu. Ha tu integriti kita. Cara kita ambil wudu, air kita buka banyak ke mazi' ke tak. Oi, oh, semua tu amal dia akan tentukan iman kita. So bila ada iman insya-Allah integriti cantik. Sama seperti siapa? Nabi Musa alaihissalam. Integriti tu ayat dia duduk kat Nabi Musa, surah al-Qasas. Apa Allah kata? Allah kata, berkata anak Nabi Shu'aib kepada Nabi Shu'aib. Ketika mana bawa, bawa balik Nabi Musa ke ayah dia. Jalan. Oh, dah syah. Nabi Musa punya integriti. Jalan dengan anak Nabi Shu'aib. Di tengah-tengah padang pasir. Di mana? Di Madian. Madian. Nama tempat Madian. Padang pasir. Jalan dua orang lah. Kapal Couple ke apa. Siapa pun tak tahu. Padang pasir. Tapi Nabi Musa tak kata dekat anak. Hang jalan belakang aku. Aku jalan depan Hang. Lepas tu anak, -anak Nabi Shoaib kata, kalau lagi salah jalan, kalau nak belok, baling batu. Kalau belok kanan, baling batu ke kanan. Aku tahu belok kanan. Kalau ni, baling belah kiri. Aku belok belah kiri. Punya integriti. Tengah-tengah pun tu ayat tu turun ke Nabi Musa. Tengok. Habis, jadi lapak habis. Orang, suami orang. Tak syurang dia kacau nanti. Dia kacau. Ha. Saya ni sejak kerja jabat ni, saya Hai, kena kawal diri, kawal hai tadi Ha. Sebab, rasa tak lepas pun. Bukan apa, rasa syuk. Saya dengan bini orang. Saya dengan lelaki orang syuk. Siapa kata tak syuk? Syuk. Sebab tu untung tak susah dia boleh sembang dengan siapa dia tak salah. Ha? Dia boleh bebas seperti burung yang tidak ada sangkar. Kami dah ada sangka angkat. Duduk tahun tu. Ha? lagu lagu Piramdi tu Ya. Terbanglah burung terbang. Dua tahun tu ha. So, integrity. Nabi Musa tengah pada Tak kacau dia. Anak-anak orang, anak darah. Walaupun Nabi Musa masa tu tak kahwin. Teruna. Nabi Musa Zekarim boleh berbeluang. Tapi dia tak boleh. Balik. Allah kata apa? Ya abati sta'jirhu Inna khaira mani sta'jir Wahai ayah Anak Nabi Syu'ayb tadi Amin Integrity ha. Abang kata level integrity tu Kira duk sekali dengan Jadi kita tak sampai tahap tu lah saya bila dia rasa nak turun dia tak pergi saya. kepada Allah yang lemah daripada saya minta ampun minta maaf semoga Allah Ta'ala bentuk dia cerita Nu'aiman tu nanti boleh baca Nu'aiman satu contoh integriti orang dalam cerita Nu'aiman tu ada seorang nama dia Suaibit, Suaibit bin Harmalah, Suaibit bin Harmalah pun ada amanah dia juga. Yang menyebabkan dia bergaduh dengan apa nama siapa tadi? Nuaiman. Kemudian ada seorang lagi pula, amanah juga. Dalam cerita lain pula dengan orang yang sama Nuaiman juga. Nama dia Al-Miqdad bin Aswad. Semua tiga-tiga menggambarkan amanah. Tapi berbeza suasana dia. Semoga ada kebaikan pada kita. Bacalah cerita-cerita itu semoga menjadi kayu ukur pada kita. Kita perlukan contoh teladan. Aku lu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li walakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fa astaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin at-ta'ibu min dhambihi kaman la dhambalah. Apa dia hadis Nabi itu? At-ta'ibu min dhambihi kaman la dhambalah. Orang yang taubat atas dosa dia satu. Seumpama dia tak ada dosa semua Nabi kita. Satu ya. Kita ada banyak salah. Kita tobat satu ya kesalahan kita. Seperti tak ada dosa. Apun habis semua. Kamal la Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.